Satu kaki lebih tu. So kita buat satu lagi last flexibility test. Tapi yang ni I akan ajar puan-puan just do it. Okay? Kaki kena rapat. Tengok dulu ya puan. Bahagian bawah jangan bergerak. Bahagian atas kena bergerak. Thumbs up. Look at the thumb. Okay? So what I'm going to do, saya akan bergerak. One, gerak. Sampai ke satu tahap maksima yang saya bergerak itu aja. So ini tahap maksima saya stop. Okay? Okay? Boleh ya? Okay, sekarang puan buat. Saya akan bantu buat. Alright? Okay, ready? Alright. Turn. One, two, three, turn. My limit lah. Whenever your maximum limit lah. Okay. Okay, this is maximum limit. Now, hold this bracelet. Pulang ke tempat asal tadi itu depan. Okay. Selepas sangkiran 7 puan turn. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Turn puan. Okay. Tengok sampai mana puan boleh pergi. Ini, you're existing. Satu kaki lebih tu. Puan boleh main golf ni. Boleh eh? Okay, okay. I nak buat. Ready? Yeah. Okay, 1, 2, 3. I nak buat yang maksimum. Okay, ni eh? Okay. Okay, hold the bracelet. Okay. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, turn. Boleh pergi you. Boleh pergi satu kaki you, extra. The bone also lah, like flexibility, yes, works for flexibility and everything. Alright?